guys, welcome back to our channel FM Family. Dah lama kita dah masak-masak. Hari ni kita nak masak-masak. Aku nak ajak korang semua buat Yimmy Cantonese. So, barang-barang dia semua aku dah prepare. So, kita masak je. Nanti, alah, tak payahlah kot nak ajar korang macam mana nak potong. Aku dah prepare dah siap-siap semua. Jom kita masak. Hi guys, Assalamualaikum. Apa khabar? Sebelum korang continue tengok video ni, don't forget to like, share, comments and subscribe. Hari ni aku nak ajar korang semua buat Yimmy Cantonese. So Yimmy Cantonese ni aku nak masak dia punya kuah je. Mi dia tak payah masak. So kejap lagi bila kuah dia dah masak, bila panas-panas lagi kau nak makan, kau ambil Yimmy tu letak je campur dalam kuah tu dan kau terus makan. So aku dah potong semua barang-barang ni. Barang-barang ni semua aku dah potong. Aku dah get ready kan. Ni ada, kita tengok ada telur, mushroom, carrot, bunga kobis, ni sawi batang dengan daun, ayam, halia, bawang putih yang telah dicincang, udang. Ni adalah air tepung jagung yang kita dah bancuh dengan air sikit. So kita sediakan telur. Oh ni, sotong yang telah direbus. Lepas tu kita akan gunakan homemade chicken stock. Jom kita mulakan. Sekarang ni aku tengah panaskan kuali. Nanti kita masukkan minyak. Tak banyak pun, dalam 2 ke 3 sudu sahaja. Macam mana nak masuk minyak ni? Okey, sekarang kita dah masukkan minyak 2 ke 3 sudu. Tuan-tuan dan puan-puan, marilah kita mula memasak. Sekejap, aku kecilkan api sikit loh. Okey. Ni ada bawang putih dengan halia. Kita tumis. Okey, sampai keluar bau. Tumis dia. Halia tu aku potong besar-besar sebab lagi kan, kalau ada yang tak suka halia, boleh dah nampak halia tu kan. So dia orang boleh tak tepi terus. So sekarang kita masukkan ayam. Benda ni masak senang gila. Kau nampak je barang macam banyak kan. Tapi kalau kau rasa macam tak nak letak semua barang tu, kau boleh je letak apa yang kau suka. Kau rasa macam kau buka peti ais kau nampak sayur. Kalau kau ada carrot, kau letak carrot je. Kalau kau ada mushroom, kau letak mushroom je. So sebabkan hari ni aku rasa aku letaklah banyak-banyak. So kita ayam ni ambil macam biasalah kan. Ayam ni ambil masa yang sedikit lama. Kita bagi ayam ni masak dulu, okey? I'll get back to you later. Sementara kita tunggu tu, ayam tu tengah masak. Nak saya bantu. Masak Cantonese kuah ni, kau boleh letak apa je yang kau suka. Kau boleh letak ayam, kau boleh letak sotong, kau boleh letak udang, kau boleh letak apa saja preference kau. Daging pun sedap juga. So, terpulang bila kau buka peti kau buka peti ais kau nampak apa dia? Kau masuk je. Tak ada masalah. Okay? Ayam kita ni macam ambil masa sikit lagi. I'll get back to you. Sekarang ayam kita ni dah separuh masak. So sekarang kita boleh masukkan udang. Masuk udang. Sotongnya aku dah rebus sikit tadi.
dah rebuskan dia sikit. Masuk je seperti ni. Lepas tu, nampak kan? Macam ni kan? Kita tambahkan sedikit air. Lepas tu kita tutup dia. Tambahkan sikit air. Nampak tak? Dah tambahkan air ni. Cukup ke? Aku rasa dah cukup lah, sikit lagi. Sedikit lagi. Bagi dia macam, puan tak cukup lagi? Sikit lagi. Okey. Nampak tak? Bagi semua benda ni. Kita bagi semua benda ni macam tenggelam. Okey, kita bagi semua benda ni tenggelam. Lepas tu sekarang, Lepas tu sekarang kita akan tutup dia seketika. Kita bagi dia masak. Lepas tu baru kita masukkan sayur-sayuran dan benda-benda lain. Okey. Okey, sekarang kita punya dah mendidih. Dia dah mendidih. Kita letakkan dia dekat tepi dulu. Tak apa, dia berkuah tak apa sebab memang kita perlukan kuah tu. So kita nak rendam mi. So sekarang kita masukkan carrot. Masuk je carrot. Carrot ni hampa potong lah macam mana pun hampa suka. Lepas tu kita masukkan cendawan. Lepas tu kita masukkan bunga kobis. Lepas tu kita masukkan batang sawi. Masuk je. Wah, meriah. Meriah tak? Set. Aku pusing dulu lah. 1, 2, 3. Lihatlah. Wah, meriah tak? Meriah kan? Yes. Okay. Nampak tak? So, kita dah masukkan semua sayur-sayuran yang keras. Last kali kita ada sayur sawi dengan telur dengan tepung jagung. So, sekarang kita tutup dulu. Kita bagi sayur-sayur ni masak untuk seketika. Aku yang mula pegang kamera ni. Nak masak dengan kuali. Okey, sekarang kita punya sayur-sayuran semua dah mendidih. Kacau besar. Lepas tu kan? Sekejap. Aku lupa nak masukkan ni. Ni adalah chicken stock. Kita masukkan dalam 2 sudu. Okey. Lepas tu sekarang kita boleh masukkan daun sawi. Lepas tu kita masukkan telur. Telur ni aku dah cuci tadi, okey. So aku tak nak kan kamera nak masak, tak boleh. So aku letak kamera kat situ, aku nak tengok. Masukkan telur. Lepas tu kita kacau. Dah masak dah. Sedap. Sekarang yang terakhir kita akan masukkan air jagung yang kita dah bancuh tadi. Air jagung ni kalau korang bancuh, make sure korang jangan bancuh dengan air panas. Korang bancuh dengan air biasa je. Air normal temperature. Okay. Kenapa kita masukkan air jagung ni, air tepung jagung ni? Sebab kita nak ikatkan. Kan kalau korang makan dekat kedai kan, dia macam likat-likat macam tu kan. Tapi untuk masukkan ni air tepung jagung ni, korang kena pastikan yang korang punya kuah ni tengah mendidih. Korang masukkan. Kalau tidak, dia takkan menjadi tau likat ni. Aku tak nak macam terlampau likat. Macam just nice je. Sekarang
sekarang masa untuk kita merasa. Tambahkan garam sikit. Kacau dia. So sedap. Dah siap. Set no. Tunjukkan apa. Yes. It's done. Korang tengoklah ni. It's done. Apa nampak tak? Tuan-tuan dan puan-puan, inilah kuah Cantonese. So, nampak tak? Bila kita angkat tu kan, ada macam yang antara likat dengan tak likat sangat. This is the best. Kejap lagi aku akan Sekejap lagi aku akan servekan kuah ni dengan Yimi. Korang tengok macam kita makan. The best part is kalau kita nak makan benda ni, kita kena ada cili kicap potong. Sebab yelah benda ni kan tak pedas. So nanti kalau sesiapa yang ada anak atau sesiapa yang tak makan pedas boleh makan. So kalau kau nak pedas, kau tambah cili kicap. And see you later. Hi guys, sekarang kita nak mukbang. Inilah dia Yimi kering tu. Nampak tak keras kan? Macam mana kita nak makan ni? Kita akan ambil ni, kuah ni. Kita akan letak je. Letak saja. Letak. Letak. Lah. Dan letak. Wow. Okay. Nampak tak? Panas-panas masih berasa. Aku lupa nak sudu jap. Back. Lepas tu, ni kan aku dah sediakan cili padi kicap. Cili padi kicap dengan sedikit perahan lemon. So ni kita akan gaul dia. This is so good. Kita kacau dia. Kerak, kruk, kerak, kruk, kerak, kerak, kruk. This is so good. Okay. Sekarang kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. So sedap. Makan dengan cili padi.
nama dia? Bunyi meracun. Okey. Cukup dapat. Korang jangan rasa makan kan? Semestinya benda ni sangat simple dan sangat sedap. Korang boleh letak apa-apa je. Udang, sotong, whatever. Korang boleh letak apa-apa je sayur. The main thing is bawang putih, halia dengan sikit stok ayam, telur. Dan korang dah get ready. Dia bukan setakat boleh makan dengan mi. Korang boleh makan dengan kuih tiaw, korang boleh makan dengan mi, korang boleh makan dengan mihun dan macam-macam lagi. Tapi yang kuih tiaw tu kalau kau nak sedap, kau goreng dulu dengan kicap. Lepas tu baru kau masukkan dengan kuah. So, selamat mencuba. Until we see you again, don't forget to like, share, comment and subscribe. Bye guys!